Bismillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahil amin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'asir ya karim. Rabbi yassir wa la tu'asir ya karim. Rabbi yassir wa la tu'asir ya karim. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertamanya kita mengucapkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kerana telah memberikan peluang dan kesempatan untuk kita berada di rumah Allah taala ini, dan kita telah pun menunaikan solat maghrib. Kita berzikir dan berdoa, mudah-mudahan segala permohonan permintaan kita, munajat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Pun begitu, kita bersyukur juga kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita masih lagi diberikan kesejahteraan, kita masih lagi diberikan keamanan, di tempat kita. Alhamdulillah, kita tidak ditimpa musibah banjir, tetapi kita sedia maklum di tempat-tempat yang lain, di Kuala Kelawang, di pantai Negeri Sembilan, di Lubuk Cina, dan juga di Hulu Langat, di Mentakap, dan kita banyak tempat yang ditimpa musibah banjir. Jadi alhamdulillah, saya juga berpeluang lah pergi pagi tadi hingga tengah hari tadi petang ke Kuala Kelawang. Kita buat sedikit Jemaah Hulu Ta'min Negeri Sembilan ada membuat sedikit lah, maknanya projek amal lah, ataupun kita tolong membersihkan sekolah menengah agama Kuala Kelawang dan juga masjid yang bersebelahan dengannya itu. Jadi dalam perjalanan kita dalam perjalanan ke sana tadi, ini pengalaman lah betapa kita bersyukurnya kita tidak ditimpa sebegitu. Walaupun kita tengok secepis sahaja musibah itu, tetapi kesannya berat mata memandang, berat lagi bahu yang memikul tu. Macam di pantai, di sepanjang sungai, rumah-rumah yang di sepanjang sungai yang dalam kesan rendah, maknanya rumah-rumah tu memang habislah. Kita tengok perabot-perabot semua dikeluarkan, tilam-tilam tu rasa tak dipakai dah tu. Kita dalam rumah penuh dengan lumpur, macam di sekolah menengah agama Kuala Kelawang tadi, pasukan bomba, polis, termasuk juga orang-orang awam, PIBG sekolah turut bersama-sama. Rasa hari ni hari yang ketiga dah kot, saya baru hari ni pergi, maknanya atas tiket jemaah guru takmil lah. Jadi kita melihat bagaimana kita nak mengambil masa yang lama untuk membersihkan rumah ataupun sekolah itu dan masjid itu. Menentuk sedia kala macam tempat kita ni memang akan makan masa lah, paling kurang pun seminggu 2 minggu. Dan sekolah tu macam-macam lah peralatan, komputer, macam-macam alat elektronik, dan juga bahan-bahan dokumen, buku-buku habis. Maknanya kursi meja perabot. Jadi betul dah seperti mana yang dimaklumkan kursi tadi. Maknanya semacam wajib lah kita ni membantu mereka, sama ada bentuk tenaga ataupun keuangan. Bukanlah wajib syar'i, tapi maknanya wajib di sini seolah-olah satu kemestian kepada kita untuk kita memberikan bantuan mengikut kemampuan yang ada pada kita. Sebab mereka ni memerlukan untuk bermula balik kehidupan yang baru tu, banyak perkara yang mereka kena beli, kena sediakan untuk kembali hidup macam kita hidup di tempat kita orang bau ni. Kita selesa tidur dalam keadaan yang selesa, tilam dalam keadaan, tapi tilam-tilam semua mereka habis. Kata-katanya kalau dibasuh pun wallahu alam dah boleh ke tak pakai. Itu yang sedikit kita tengok dalam yang diviralkan, macam di Hulu Langat, di Mentakapnya rumah 2 tingkat, masih lagi mana air tu sampai tingkat yang kedua tu.
Maknanya macam mana rumah yang barang-barang dalam rumah tu, orang cakap total loss, habis kan. Itulah borek mata memandang, borek lagi orang yang menanggung kesusahan itu. Jadi maknanya macam satu kemestian kepada kita untuk membantu mereka mengikut kemampuan kita. Di samping mendoakan mudah-mudahan Allah Ta'ala memudahkan urusan mereka, ya, sebab orang-orang macam ni, ya, perlu doa-doa kita untuk diberi kekuatan, kesabaran, ya, untuk menghadapi dugaan-dugaan Allah Ta'ala ini. Jadi itulah musibah ni bila turun, dia tidak kira orang beriman, orang kafir, budak kecil, budak besar, orang kaya, orang miskin, ya. Jadi musibah tu akan melata. Musibah ni akan turun secara melata dalam satu-satu tempat itu, ya. Bukan hanya orang zalim saja yang ditimpa musibah, termasuk orang yang alim, orang yang baik, orang yang beribadah, ahli ibadah pun kalau ada timpa musibah tempat itu, semuanya akan ditimpa musibah. Itu sebabnya kita ni mestilah, tetapi kita kena faham di antara hikmah musibah ini, ya, di antaranya supaya apa? Supaya kita kembali balik berfikir. Hikmahnya banyak, ya, di antaranya supaya kita kembali balik, ya, kepada syariat Allah Ta'ala. Kita kembali balik kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, sadar balik ke siapa kita, ya. Jadi itu di antara hikmahnya lah, ya. Dan musibah ini, ya, diturunkan, ya, oleh Allah Ta'ala, ya. Jadi maknanya kita kena sabarlah, ya. Banyak kalau nak tengok apa ni, kita nak ceritakan tentang kesabaran, kisah-kisah kesabaran ni banyak. Di antaranya inilah dia, ya, di antaranya ialah musibah banjir ini, dan kita mengambil pengajaran daripada itu, ya, menjadi kewajipan dan kemestian kita untuk membantu mereka mengikut kemampuan-kemampuan yang ada pada kita lah. Macam kita katakan tadi, tuan kita katakan jauh, ya, nak pergi mungkin tak ada kesempatan dan sebagainya. Jadi mungkin ada derma-derma yang dipungut itu menjadi kemestian kita untuk membantu mereka mengikut kemampuan lah, ya. Allah Allah. Jadi itu sebagai mukadimah lah. Tajuk kita pun memang tajuk babus sabar, ya, tajuk kesabaran, ya. Jadi tajuk kesabaran ini saya nak mulakan dengan satu kisah, ya, di antara tanda, ya, bahawa Nabi pun, ya, menunjukkan kepada kita tentang betapa hebatnya sabar Nabi, ya. Dalam satu kisah, ya, kesabaran baginda Rasulullah SAW, ya, yang diriwayatkan oleh Sahih Al-Bukhari dan Sahih Muslim, ya, daripada Anas bin Malik, beliau berkata, aku berjalan, ya, Anas bin Malik ini berkata, aku berjalan bersama Rasulullah SAW, ya, baginda mengenakan selendang dari Najran yang tepinya kasar. Tiba-tiba seorang Arab Badui ini Arab kampung, ya, maknanya perangainya kasar lah, ya. Arab ni memang dah kita kata kasar, ya, dan dia maknanya apa, kasar sikit perbuatan. Arab Badui ni lebih lagi, ya, lebih koreh hatinya, lebih kasar, ya, perangainya, lebih kasar percakapannya. Ya, tiba-tiba datang seorang Arab Badui dari belakang dan menarik selendang dengan kuat sehingga aku melihat ada bekas tepi hujung selendang di tengkuk Rasulullah SAW, ya, kerana kuatnya tarikan Arab Badui itu, ya. Arab Badui, Nabi pakai selendang, ya, ketika berjalan, tiba-tiba Arab Badui sentap, kita kata, selendang tu hingga berbekas, ya, leher Rasulullah SAW, ya, sebab kuatnya tarikan itu dan kasarnya kain yang selendang yang Nabi pakai itu. Kemudian Arab Badui itu berkata, wahai Muhammad. Dia tak ya Rasulullah, ya wahai Muhammad. Ini memang perangai Arab Badui lah, dia kasar. Dia bukan, itu cara dia, ya, Arab kampung ni dia kasar sikit. Wahai Muhammad, perintahkan agar aku diberi sebahagian harta Allah yang ada padamu. Aku tidak meminta hartamu, juga harta ayahmu. Kalau gitu, orang cakap macam tu kan kasar tu, bahasa tu. Tapi itulah, ya, sebahagian daripada perangai Arab Badui ini, perbuatannya kasar, percakapannya pun kasar, ya. Rasulullah SAW terdiam sejenak ketika mendengar permintaan orang Arab Badui itu, ya, dahlah perangainya kasar, bahasanya kasar, minta dengan Nabi, ya, minta dengan Nabi sesuatu yang ada pada Nabi. Kita tahu Nabi ini bukan orang yang mengumpul harta di rumahnya, tak ada apa harta. Lalu baginda berkata, benar, ya, semua harta itu kepunyaan Allah dan aku adalah hamba-Nya.
Kerana kamu sudah berbuat kasar kepadaku, aku harus mendapatkan balasan yang setimpal. Ya? Arab tidak mungkin, jawab Arab Badui itu. Kenapa tidak mungkin? Tanya Nabi SAW. Jawab Arab Badui, kerana engkau tidak membalas kejahatan dengan kejahatan. Itu sifat sabar Nabi. Walaupun Nabi diperlakukan dengan begitu kasar, ya, diungkapkan perkataan kepada Nabi dengan begitu kasar, tetapi Arab Badui itu tahu, ya, bahawa Nabi tidak akan membalas, sifat Nabi tidak akan membalas kejahatan dengan kejahatan. Nah, itu menunjukkan kesabaran Nabi. Arab Badui pun tahu. Ya. Mendengar jawapan itu, ya, Nabi SAW tersenyum, baginda kemudian memenuhi keinginan Arab Badui yang menyakiti baginda. Itu di antara sejabis, kita kata, kisah kesabaran Nabi, ya. Walaupun orang berkasar dengan dia, orang maknanya bercakap kasar, perkataannya kasar, perbuatannya kasar, tapi Nabi tidak akan membalas kejahatan dengan kejahatan. Jadi itulah satu contoh yang kita nak bawa dalam kehidupan kita seharian. Dalam hidup bermasyarakat ni macam-macam. Kadang-kadang kita jumpa orang cakap kita macam-macam, orang tuduh kita macam-macam, orang dakwa kita macam-macam. Jadi kita ambil lah, ya, apa dia sifat Nabi, iaitu Nabi seorang yang sangat sabar dan tidak membalas kejahatan dengan kejahatan. Ya. Hadis yang ke-27, ya, tentang bab sabar ini. Wa an Abi Sa'id bin Malik ibn Sinan al-Khudri radhiyallahu anhuma anna nasan minal ansari sa'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'atahum thumma sa'aluhu fa'atahum hatta nafida ma 'indahu faqala lahum hina anfaqa kull shay'in bi yadihi ma yakun 'indi min khairin falan addakhirahu 'ankum wa man yasta'fif ya'iffahu Allah wa man yastaghni yughnihi Allah wa man yatasabbar yusabbirhu Allah wa ma u'tiya ahadun ata'an khairan wa awsa'a minas sabr. Muttafaqun alaihi. Maksud hadis daripada Abu Sa'id Sa'ad ibn Malik ibn Sinan al-Khudri radhiyallahu anhuma. Katanya ada beberapa orang sahabat di kalangan Ansar. Ya, Ansar ni kita faham, Ansar ni ialah orang-orang yang berada di Madinah yang menerima kedatangan orang-orang daripada Mekah, Al-Muhajirin, orang-orang yang berhijrah daripada Mekah ke Madinah. Orang Ansar ni orang yang menerima, ya, kedatangan para sahabat daripada Mekah, ya, bukan sekadar menerima, mereka juga maknanya membantu dan juga maknanya menjadikan orang Muhajirin itu sebagai saudara, ya, saudara yang akrab dengan mereka. Itu Ansar. Ansar maknanya pembantu, orang yang membantu perjuangan Islam, ya, yang penduduk asal Madinah. Contoh, ya, sebab di antara langkah ataupun tindakan Nabi ketika sampai di Madinah ialah mempersaudarakan di antara golongan Muhajirin dan juga Ansar ini. Ya, contoh, ya, di antaranya Nabi mempersaudarakan di antara Abdurrahman ibn Auf dengan Sa'ad, ya, Rabi' radhiyallahu anhu. Sa'ad bin Rabi' radhiyallahu anhu. Ya, satu contoh kita tengok orang Ansar ni, Sa'ad bin Rabi' ini seorang yang kaya raya di Madinah. Ya, bila Nabi mempersaudarakan di antara Abdurrahman ibn Auf dengan Sa'ad ibn Rabi', Ibn Rabi' mengatakan kepada Abdurrahman bin Auf, ya, dia akan membahagikan sebahagian hartanya itu kepada Abdurrahman ibn Auf. Malahan Sa'ad ibn Rabi' sanggup menceraikan isterinya, salah seorang isterinya, untuk diberikan, untuk dinikahi oleh Abdurrahman ibn Auf. Bayangkan maknanya begitu akrab, begitu membantunya, ya. Bila Nabi mempersaudarakan di antara Muhajirin dan Ansar, di antara contoh, ya, Abdurrahman ibn Auf dengan Sa'ad ibn Rabi' ini, Ibn Rabi' memberikan sebahagian hartanya dan sanggup suruh pilih pula, ya, Sa'ad ibn Rabi' suruh Abdurrahman bin Auf pilih dalam kalangan isteri itu mana yang dia nak, dia akan ceraikan untuk dinikahi oleh Abdurrahman ibn Auf. Tapi apa jawab Abdurrahman bin Auf? Ya, mudah-mudahan Allah memberkati keluarga engkau dan harta engkau. Ya, Abdurrahman tak terimalah, ya. Tapi kita tengok sifat Ansar.
dalam membantu perjuangan Islam. Ya, maknanya harta sanggup bagi dua. Ya, tapi Abdurrahman bin Auf ini seorang yang pakar dalam bidang perniagaan. Dia minta kepada Sa'ad bin Rabi', tunjukkan aku di mana pasar Madinah. Ya, tunjukkan aku di mana pasar Madinah. Sebab dia seorang pakar, ya, seorang yang mana bijaksana dalam perniagaan. Ya, akhirnya dia menjadi seorang yang hartawan, ya, seorang yang berjaya dalam perniagaannya di Madinah. Inilah dia Abdurrahman ibnu Auf. Dan kita tengok tadi Ansar itu, golongan Ansar ini maknanya bersungguh-sungguh dalam membantu perjuangan Islam hingga sanggup memberikan sebahagian hartanya, dunianya untuk sahabatnya atau saudaranya, ya, daripada golongan Muhajirin. Jadi ini kita ambil pengajaran apa dia? Hidup bermasyarakat. Mesti macam tadi kita ada kesusahan dalam kalangan masyarakat kita mesti berikan bantuan, wajib. Ya, sebab apa? Sebab Nabi menyebut man lam yahtamma bi amril muslimin falaisa minhum. Ya, sesiapa yang tak ambil borek tentang urusan orang Islam ini, maka dia bukan dalam kalangan orang Islam tu. Ini satu, kita kata satu penegasan, ya, satu maknanya satu yang menakutkan kita. Nabi tak mengaku, ya, sebagai orang Islam kalau dia tak ambil borek tentang hal-hal yang berkaitan dengan orang Islam. Di mana-mana sajalah kita tengok, di Palestin, di Syria, yang berkaitan hal ehwal orang Islam, kita kena ambil tahu. Di mana yang boleh kita bantu, kita bantu. Di mana yang boleh kita tolong, kita tolong. Itulah sifat orang mukmin, orang Islam yang sebenarnya, ya. Baik. Kita masuk ke sini balik tadi. Jadi ini Ansar, ya. Dia kata ada beberapa orang sahabat dalam kalangan Ansar telah meminta sedekah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Maka diberi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian mereka meminta lagi. Orang Ansar ni bukanlah semua orang kaya, bukanlah semua yang tadi yang Sa'ad bin Rabi' itu orang kaya, ya. Jadi ada sebahagiannya yang susah, ya. Jadi kemudian mereka meminta lagi. Dah minta, Nabi bagi. Minta lagi, mereka meminta lagi dan diberi lagi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga habis apa yang ada padanya. Habis yang ada pada Nabi. Dan Nabi pun bukanlah menyimpan harta, bukan mengumpulkan harta, ya. Tapi apa yang ada pada Nabi, dia akan bagikan. Kalau ada orang minta, dia akan bagi. Kalau tak ada pada dia, Nabi akan sanggup untuk pinjam dengan orang lain, berhutang dengan orang lain untuk diberikan orang yang memerlukan, yang meminta kepadanya. Itulah, ya, antara sifat-sifat Nabi. Ya, maknanya tak ada langsung, maknanya dia rasa nak simpan, nak kumpulkan. Kita ada ya fikir-fikir kan, macam nak bagi bantuan, ada ya fikir-fikir kan, takkan nak bagi semua. Macam tu. Tapi Nabi ni tak ada macam tu. Ya, maknanya bersedekah, hal infak, hal sedekah ni, ya, apatah lagi bulan Ramadan, macam hembusan angin. Ya, dia akan bagi apa yang ada pada baginda. Kemudian Rasulullah SAW bersabda kepada mereka, apa juga kebaikan yang ada di sisiku tidak akan kusembunyikan daripada kamu. Sesiapa yang hendak menjauhkan diri daripada kekejian, iaitu sifat meminta-minta, dijauhkan Allah daripada kekejian itu. Maknanya apa? Maknanya sifat meminta-minta ni taklah baik, tak bagus, ya. Tu orang-orang yang meminta-minta ni tak bagus. Tapi pihak kita, kalau ada orang yang meminta, menjadi kewajipan, kemestian kita membantu, kan. Tapi orang yang menghadapi kesusahan tu tidaklah satu kebaikan pada dia sifat meminta-minta tu, ya. Sesiapa yang inginkan kaya jiwa. Kaya jiwa ni apa? Kaya jiwa ni ialah antaranya apa? Tidak meminta-minta, sabar di atas apa yang kesusahan yang dihadapi. Ya, sesiapa yang inginkan kaya jiwanya, dikayakan Allah, ya. Dan sesiapa yang sabar menghadapi penderitaan, diberi kesabaran oleh Allah. Sesiapa yang sabar menghadapi penderitaan, diberi kesabaran oleh Allah. Maknanya apa? Maknanya kalau kita ditimpa sesuatu musibah, ya, sesuatu penderitaan, kesusahan, ya, kita mesti sabar. Tapi itulah, ya, yang boleh kita lakukan. Sebab apa? Dengan kita bersabar itu, Allah akan bantu kita dengan memberikan kekuatan di atas kesabaran kita itu. Macam kita kata, ada baru-baru ni kan, ya, yang seorang lelaki itu, ya, rosak keretanya, panggil pomen,
baiki tengah mengaiki trailer rempuk. Berapa orang meninggal? Isterinya dan juga 7 orang anak ke 8 orang anak. Mati semuanya sekali. Bayangkan di depan mata dia melihat kejadian itu. Itu maknanya apa? Memang kena kuat keimanannya, memang kena kuat kesabarannya. Mana dalam sekelip mata saja 9 orang ahli keluarganya. 8 ke 9 anak dia meninggal tu? 7 ke 8, isteri seorang, kemudian anak dia 8 orang, 9 orang sekaligus depan mata dia. Bayangkan kalau kita di tempat dia lah, maknanya ketika itu apa yang boleh menenangkan dia? Keimanan dan juga kesabaran. Kalau tak kuat keimanan, kalau tak tinggi kesabaran, boleh gila lah. Jadi itulah maknanya, itu ujian Allah pada dia. Ujian Allah pada dia. Dan saya rasa pun ada juga viralkan untuk memberi bantuan kepada, ada anaknya seorang lagi itu kan, sekolah dia viralkan PIBG dia kan. Jadi itu pun boleh juga. Apa saja yang boleh kita bantu lah. Kita ni alhamdulillah. Allah tak menguji kita dengan sesuatu yang kita mungkin tak mampu. Allah akan menguji seseorang itu mengikut kemampuan dia. Dan insya-Allah lah orang lelaki ini, suami ini yang sabar, bagi saya sebelah kaki ni tu dah masuk syurga dah tu. Anak-anak dia yang belum balik ramai. Maknanya kalau dia bersabar dengan ujian Allah Taala ini, insya-Allah sebelah kaki dia tu dah dalam syurga dah tu. Bayangkanlah, 9 orang isteri dan anak-anak dia dalam keadaan satu masa. Jadi kita doakan mudah-mudahan lelaki itu mendapat diberikan kesabaran oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan digantikan dengan yang lebih baik lagi. Sebab kadang-kadang Allah nak uji ni macam-macam. Macam contohlah sahabat saya, dia ni ada bola lembu di Kuala Kelawang. Hari ni baru terungkai hikmah yang berlaku kepada dia. Apa dia? Dia ni ada bola lembu di Kuala Kelawang, ada kandang, ada mesin mesin yang kelapa sawit punya pelepah ni kan, dia mesin untuk bagi lembu tu makan. Bila ada mesin tu tentulah banyak lembu dia. Tak tahulah bilangannya berapa. Tapi kalau dah ada kandang, ada mesin tu tentulah mungkin puluh boleh ke, wallahu a'lam, tapi banyaklah lembu dia tu. Satu hari dalam tahun ni juga dia pergi mesin ke pelepah sawit itu, tiba-tiba tangan dia termasuk dalam mesin itu. Tangan dia termasuk. Maknanya awal-awal tu jari dia kritikal lah. Jari dia kritikal. Sebab doktor pun beri masa berjam-jam untuk sambungkan balik yang rosak-rosak apa semua tu, masuk bosi pun ada. Tapi akhirnya okeylah, tangan dia pun okey, tapi masih belum dapat, kalau menggonggam tu belum dapat grip lagi macam kita grip ni. Maknanya belum lagi begitu kuat tangan dia. Selepas kejadian itu, dia jual semua lembu-lembu dia tu. Dia jual. Dia tak nak lagi daripada lembu. Tadi saya telefon dia, bertanya khabar lah, kok dia ada dekat Kuala Kelawang. Dia duduk Polisen. Rupanya dia kata lembu-lembu tu dah jual semua dah. Kalau tak jual lembu-lembu tu pun akan matilah sebab banjir ni. Sebab dia kata kandang lembu tu habis, banjir. Jadi antara hikmahnya pun dengan sebab dia kena cedera tangan dia jual lembu-lembu semua itu, maka dengan dia jual itu maknanya tak adalah dia menanggung kerugian. Dengan sebab dia berjual, dengan sebab dia cedera tangan dia tak nak lagi bola lembu, maka dia jual lembu-lembu dia tu, maka dia tak menanggung. Tapi kalau dia tak cedera, katakanlah dia tak cedera, dia pun tak jual lembu dia, tentu dia akan menanggung kerugian. Sebab apa? Sebab kandang lembu dia pun kena banjir sekali. Kalau kandang lembu kena banjir, lembu tak baik ke mana, matilah kan. Jadi itu mungkin antara hikmah. Maknanya dia bersabar di atas kesusahannya, di atas kecederaannya, dia ditimpa musibah, dia bersabar,
maka hikmahnya baru tahu hari ni, baru tahu ya, bila berlaku banjir, oh ini hikmah dia, dia kena dia cedera, maka dia jual lembu dia, maka dia tak adalah menanggung kerugian. Ya, jadi itu kadang-kadang benda yang Allah Taala timpakan kesusahan, penderitaan kepada kita, kadang-kadang ada hikmah. Ya, yang kadang-kadang hikmahnya kita tahu di dunia, mungkin tahu 2-3 hari, mungkin tahu lambat, mungkin tahu 2-3 tahun kemudian, ya, dan mungkin nanti kita tahu di akhirat. Tapi setiap kesusahan, penderitaan, ya sebenarnya ada hikmah ya Allah, yang Allah tentukan, ya, yang kita mungkin tak tahu masa itu, tapi kemudian mungkin kita tahu. Itu contohlah kita kata, kesabaran. Mana apa-apa yang menimpa penderitaan, ya, kita kena sabarlah sebenarnya. Sebab apa? Sebab di sebalik kesusahan itu ada dia punya hikmah ya Allah, yang Allah ketahui. Dan tiada pernah seseorang itu diberi kurniaan yang lebih baik atau lebih luas daripada kesabaran. Jadi orang yang diberi kesabaran ini sebenarnya orang yang mendapat kebaikan, kurniaan Allah Taala sebenarnya. Ya, dan maknanya kita kena usahakan. Memang kita cakap sabar senang kan. Kalau orang macam inilah orang yang tertimpa musibah banjir ni, ya, kita rasa dah sedih dah kasihan dah. Orang yang menanggung tu lagi rasa keperitannya. Ya, jadi tapi apa yang boleh mereka lakukan, iaitu kena bersabar dan juga maknanya meneruskan kehidupan, ya, untuk mereka perbaiki balik semula, ya, keadaan mereka, kehidupan mereka, ya, itu sajalah. Dan dia bergantung kepada keimanan, sebab sabar ini ialah buah-buah daripada iman, ya, ikhlas, sabar itu adalah buah-buah daripada keimanan seseorang. Ya, maknanya yang penting kita ini mesti memperkuatkan keimanan kita. Ya, kita kuatkan ketakwaan kita dengan apa? Dengan kita melakukan kebajikan, dengan amal-amal yang soleh. Itu sebabnya kita ni wajib sembahyang. Ya, sebab sembahyang itu apa? Akan menguatkan, ya, hati, hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah, ya, satu-satunya di antara jalan untuk kita perkuatkan. Kalau tak ada solat ni lah, apa hubungan kita, hubungan rohani kita dengan Allah Ta'ala, ya, zikir-zikir yang kita lafazkan itu, ya, sama ada dengan lafaz, dengan hati, itulah yang menguatkan rohani kita, ya. Maknanya kalau kita tak zikir, roh kita lemah. Kita tak solat, roh kita lemah, ya. Jadi itulah hikmah kenapa Allah Ta'ala wajibkan solat, ya. Kenapa hikmah Allah Ta'ala menyuruh kita berzikir, beristighfar, berselawat. Di antaranya apa? Menguatkan hati dan juga menguatkan keimanan. Sebab iman itu terletak dalam hati. Bila iman itu kuat, hati itu, rohani itu kuat, roh ataupun hati itu kuat, maka hati itu akan mengarahkan anggota untuk melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kan hati itu ibarat raja, ya. Ala fil jasadi mudghah, idza saluhal jasadu kulluh, idza fasadal jasadu kulluh, ala wahya al-qalb. Kan dalam jasad kita ini, dalam badan kita ada seketul mudghah, iaitu seketul daging, ya, seketul daging. Bila daging ini baik, maka baiklah jasad. Bila daging ini rosak, maka rosaklah jasad. Apa dia? Iaitu ala wahya al-qalb, itu hati, qalbun itu, ya, yang mana iman itu dalam hati itu. Jadi sabar, ikhlas ini ialah buah-buah daripada keimanan. Jadi yang asasnya apa dia? Kita menguatkan, berusaha, berikhtiar, ya, menguatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan kita diberikan kesabaran, ya, seperti mana, sebab bila diberikan kesabaran, seolah-olah dia mendapat kurniaan yang besar, dan tinggi daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, penjelasan hadis, ya. Hadis yang pertama, hadis ini menunjukkan kemurahan, sifat pemurah Rasulullah SAW, di mana junjungan memberikan apa sahaja tanpa simpan atau tanpa disimpan untuk dirinya, ya. Sifat Nabi, ya, yang kita sebut laqad kana fi Rasulillah uswatun hasanah. Nabi itu sesungguhnya pada diri Rasulullah itu uswatun hasanah, ikutan yang baik.
Kita nak ikut Nabi, kita nak syafaat Nabi, kau nak ikut Nabi, kan? Di antaranya apa dia? Di antaranya dalam bab infak ini, ya, sangat pemurah. Jadi kita kalau tak dapat nak ikut semua, jangan tinggal semua. Ma la yudraku jullu la yudraku kullu. Kalau tak dapat nak ikut sifat Nabi semuanya 100%, jangan tinggal semua. Kita buatlah sekadar kemampuan yang ada pada kita, ya. Baik, yang kedua, kekayaan sebenar bukan dengan pemilikan harta yang banyak, tetapi kekayaan sebenar adalah kaya jiwa, tidak menjatuhkan maruah diri dengan meminta-minta. Ini maknanya bagi orang yang susah, yang fakir, ya, sewajarnya mereka tidak meminta-minta. Tetapi orang yang mengetahui, orang ramai, ya, kita mengetahui orang itu susah, orang itu fakir, orang itu miskin, kewajipan kita membantu mereka. Adapun orang yang fakir sebenarnya, yang miskin, tak sepatutnya mereka meminta-minta. Sebab meminta-minta ini akan merendahkan maruahnya, ya, akan menjatuhkan air muka dia, ya. Jadi itu, ya, sebenarnya. Maknanya tapi bagi kita yang tahu, kitalah yang membantu mereka, ya. 3, antara sifat dan akhlak Muslim sejati adalah memelihara kesucian atau maruah diri, tidak mengharapkan apa yang ada di tangan manusia, dan bersabar di atas segala kesusahan termasuk kefakiran, ya. Macam orang yang minta sedekah, ya, sebenarnya bukan satu sifat yang baik, ya. Sebab apa? Kadang-kadang kita tengok orang yang minta sedekah ni ada kemampuan, kekuatan untuk dia bekerja, kan? Yang macam kita kata yang tu tepi jalan, minta duit, tak ada bokeh, minta duit. Itu merendahkan maruah dia, ya. Maknanya itu menjatuhkan air muka dia. Dan kadang-kadang kita tengok orang tu ada kekuatan, ya, boleh, maknanya kena berusaha. Bila ada kekuatan yang Allah berikan kepadanya, maka dia mesti memang dia susah, tapi dia mesti berusaha, ya, untuk keluar daripada kefakirannya, kemiskinannya itu. Mesti ada usaha dan ikhtiar. Tak boleh, ya, sekadar minta-minta. Tetapi kita pula yang tahu, semestinya lah, sewajibnya kita membantu orang ni. Mungkin kita berikan modal untuk dia berniaga, ya, mungkin dia ada kelebihan, kemahiran dalam pertukangan, kraf tangan, mungkin kita boleh bagi modal. Itu cara, ya, kita membantu mereka. Di samping kita menghulurkan dalam bentuk keuangan, boleh, ya, kita memberikan modal untuk dia berniaga. Contohnya, tak bolehlah orang yang susah ni selama-lamanya meminta saja. Dia tak berusaha. Dia kena bersabar. Dia susah, dia kena bersabar. Dalam masa yang sama dia mesti berusaha untuk keluar daripada kesusahannya itu. Itu baru orang yang ada maruah diri, jaga kemuliaan diri dia. Yang keempat, setiap orang Islam dikenaki bersifat pemurah dan tidak digalakkan bersifat meminta-minta. Yang kelima, umat Islam hendaklah bersifat sabar, kerana kesabaran adalah sebaik kurniaan Allah, ya, Subhanahu wa taala. Ya, jadi dah masuk isyak tuan? Belum? 5 minit lagi. Okey, baik. Ya. Saya baca satu hadis lagi, ya. Wa an Abi Yahya Suhaib ibn Sinan radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajaban li amril mu'min in amarahu kullahu lahu khairun inna amrahu kullahu lahu khairun wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min in asabathu sarra'u syakara fakana khairan lah wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lah. Rawahu Muslim. Daripada Abu Yahya Suhaib ibn Sinan radhiyallahu anhu katanya, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sungguh menakjubkan urusan, ya, seorang mukmin yang sempurna imannya. Maksud mukmin ni ialah mukmin yang sempurna iman, ya, iman yang mantap, yang jitu, yang jazim, yang tak ada syak wala la syakka wala raib, tak ada syak dan tak ada keraguan. Maknanya 100% iman, disebut mukmin. Mudah kita termasuk dalam golongan ini. Semua yang berlaku ke atas dirinya adalah baik berlaku. Orang mukmin ni apa saja berlaku pada diri dia sesuatu yang baik. Ya, macam mana? Ini tidak akan terjadi kecuali bagi seorang mukmin.
Tak berlaku pada orang kafir, berlaku pada orang mukmin. Iaitu jika beroleh kesenangan, dia bersyukur, dan syukur itu lebih baik baginya. Dan jika dia ditimpa kesusahan, dia bersabar, dan sabar itu lebih baik baginya. Itulah keajaiban yang ada pada seorang mukmin yang betul-betul memiliki keimanan yang jitu, yang mantap, yang jazim kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Sebab apa yang berlaku pada dirinya, sama ada baik ataupun buruk, adalah kebaikan pada dirinya. Macam mana? Iaitu bila dia diberikan kesenangan, dia bersyukur. Macam kita ni ada kesenangan, syukur. Tanda syukur apa dia? Tanda syukur antaranya menginfakkan sebagai harta kita kepada orang yang susah, yang memerlukan bantuan. Itu tanda syukur. Tanda syukur apa dia? Dengan kita taat kepada perintah Allah, kita mendirikan solat, baca Quran, zikir, istighfar. Itu tanda syukur kita. Tanda syukur kita. Tanda syukur apa dia? Tanda syukur ni ialah kita berbuat baik pada ibu bapa, yang mungkin yang dah tua. Tanda syukur apa dia? Berbuat baik kepada anak isteri. Tanda syukur apa dia? Berbuat baik dengan jiran, berbuat baik dalam masyarakat. Itu tanda syukur. Dan apabila orang mukmin ditimpakan kesusahan, maka dia bersabar. Yang tak ada pada orang itu, sebab kadang-kadang ada orang yang diberi kesusahan, tak sanggup menghadapi kesusahan, bunuh diri. Itu bukan orang mukmin. Walaupun dia Islam, kan? Tapi ada kita dengar orang Islam yang bunuh diri, terjun bangunan dan sebagainya, terjun dalam laut daripada jambatan. Jadi orang mukmin yang sebenar, dia bila dia diberikan kesenangan, dia bersyukur. Dia bila dia ditimpakan kemudaratan, kesusahan, dia bersabar. Itulah orang mukmin. Mana dia boleh menanggung kesabaran apa saja yang dihadapi. Macam kita tengok contoh, kita bercontohkan tadi, orang lelaki tadi yang kematian 9 ahli keluarganya dalam satu masa. Bayangkan, maknanya itu diberi ujian yang sangat berat lah, kita kata. Kita pun tak boleh nak kata apa pun tak tahu. Kalau kita di tempat lelaki itu, jadi ketika itulah kekuatan iman dan kesabaran yang menjadi kekuatan dalaman rohaninya, untuk menghadapi semua ujian itu. Kita kadang-kadang kematian ahli keluarga kita, mak kita contohnya kan, kita dah terasa dah menangis dah sedih dah. Apatah lagi kalau dalam terpalik mata 9 orang ahli keluarga yang mati. Jadi maknanya apa? Maknanya kita ni kena perkuatkan keimanan. Mudah-mudahan dengan keimanan yang ada itu, Allah, bila kita diberikan kesenangan, kemudahan, kejayaan dalam kehidupan, dalam perniagaan, dalam pelajaran dan sebagainya, anak berjaya dan sebagainya, kita bersyukur. Tanda syukur apa dia? Macam-macam kebaikan, qataatan, tingkatkan qataatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan bila kita diberikan kesusahan, kita mestilah bersabar di atas ujian Allah taala. Semuanya daripada Allah. Kesusahan, kesenangan, kaya, miskin, apa saja itu adalah ketentuan daripada Allah, datang daripada Allah taala. Mana pentingnya kita hubungan hati kita dengan Allah taala ni mesti sentiasa istiqamah, untuk apa? Untuk menghadapi cabaran-cabaran, sama ada cabaran yang berbentuk kesusahan atau cabaran berbentuk kesenangan. Kita kena faham, soal kaya itu pun ujian, miskin itu pun ujian, kejayaan itu pun ujian, kegagalan itu pun ujian juga. Musibah yang kita hadapi ini ujian. Kita yang tak diterima musibah ini pun ujian. Apa ujiannya? Ujiannya ialah bersyukur tak kita? Ada tak tanda syukur kita? Kita kasihan tak pada orang-orang yang ditimpa musibah? Itu di antaranya, yang boleh kita ambil pengajaran. Di antaranya apa dia? Apa yang berlaku kepada kita, semuanya adalah daripada Allah Taala. Yang kita rasa memudahkan kita, syukur. Yang menyusahkan kita, sabar. Wallahu a'lam. Sekian untuk pada malam ini. Mudah-mudahan walaupun sedikit yang saya boleh perkatakan boleh memberi sedikit panduan dalam kehidupan kita seharian. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mohon maaf atas kekurangan. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.